mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wa hlul unqadata min lisani yaqahu qawli. Alhamdulillah sahabat-sahabat semua kita dapat kesua semula pada malam ni dalam program uh, Sirah Nabawi ataupun Fikus Sirah daripada buku Syab Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti Dilik ketiga Dan kita ini pada beberapa ibarat dan pengajaran Daripada peristiwa Fatuh Mekah Pembukaan Kota Suci Mekah Sekarang telah pun ada uh, Telah pun anda baca Dan tahu peristiwa-peristiwa dalam kemenangan yang besar itu Itulah kemenangan yang merupakan anugerah Allah kepada Rasulnya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bersama para sahabatnya. Maka mampulah anda melihat nilai dakwah yang berlaku sebelum itu bersama peristiwa-peristiwanya. Dan mampu jugalah anda melihat beberapa rahsia dan beberapa hikmah ilahiyah yang terbentang di hadapan anda. Ini fatrah yang kalau kita ambil uh, susunan kita kita kenali susunan daripada sirah Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam episod-episod yang diberikan oleh Allah atau dikurniakan oleh Allah kepada perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam dari masa ke semasa dan sekarang ni Allah Subhanahu wa taala memberikan suatu kurniaan yang sangat besar kepada umat Islam yang selama ini bersabar dalam peperangan bersabar dalam perjuangan mereka iaitu kurniaan dianugerahkan semula tanah Mekah kepada umat Islam dan merupakan satu titik tolak yang sangat sangat besar dalam sejarah Islam kerana bermula daripada tarikh itu tarikh di mana penawanan kota suci Mekah Uh, berhentilah semua perkara-perkara yang melibatkan syirik atau berhala yang berada di kota suci Mekah. Daripada saat kemenangan uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sehinggalah masa sekarang. Uh, sehinggalah masa sekarang dan juga akan datang. Nanti akan berlaku peristiwa hampir kiamat bagaimana umat Islam akan diserang pula dengan suatu fitnah murtad yang besar yang akan berlaku di zaman-zaman akan datang. Itu kira macam selepas daripada kedatangan Mahdi, kedatangan Nabi Nabi Isa dan setelah itu ada menurut riwayatnya ada 12 orang khalifah selepas itu dan berlakulah akan datang ni Manusia tidak akan datang lagi ke Mekah dan seterusnya lah berlakunya kiamat uh, Jadi kalau kita lihat atau kita kira tentang tarikhnya Daripada 6 hijrah sehinggalah ke tahun sekarang 1445 hijrah Telah menjangkau hampir 1439 tahun kota Mekah bersih daripada berhala, bersih daripada perkara-perkara syirik. Itu jangka masa yang sangat lama. Kemenangan yang Allah kurniakan kepada umat Islam merupakan satu jangka masa yang sangat-sangat lama. Begitu juga kalau kita uh, undur ke belakang seketika berkaitan dengan tempoh Islam memerintah dunia melalui yang akhirnya kerajaan Uthmaniyah Turki hampir mencecah 1,300 tahun pemerintahannya. 1,300 tahun. Dan kota suci Mekah umur selepas dibebaskan yang kita sebut tadi lebih kurang 1,439 tahun. Sehingga sekarang kota suci Mekah bersih daripada sebarang kewujudan berhala perkara-perkara syirik dan seumpamanya. Sekarang anda pun sudah tahu mengenai kisah pemukkaan dan kemenangan di Makkah. Maka sudah tentu anda dapat mengenali nilai hijrah yang berlaku sebelum itu. Anda dapat mengenali nilai pengorbanannya, meliputi pengorbanan kampung halaman, tanah tumpah darah, harta dan keluarga demi mempertahankan Islam. Tetapi semuanya yang dikorbankan itu tidak sia-sia selagi Islam masih kekal. Bukankah semua itu tidak dapat memberi faedah sedikit pun jika Islam tidak dimiliki berkekalan? Maknanya dalam perenggan ini, uh, kisah pembukaan kota suci Mekah uh, disebut tentang pengarang kita sebut tentang nilai hijrah. Maksudnya. Kalau sekiranya tidak berlaku hijrah, maka kota suci Mekah tidak akan dapat kita perintah ataupun tidak akan dapat kita kuasai. Kerana bila Nabi SAW kekal berada di Mekah, tidak berhijrah ke Madinah, maka kekuasaan itu tidak dapat berada di tangan Nabi SAW. Kerana pembesar-pembesar Quraisy atau Kufa Quraisy tidak akan memberi pemerintahan atau penguasaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kita sebenarnya pernah mendengar tentang tawaran yang telah dikemukakan oleh Kufa Quraisy kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Tawaran itu ialah kalau sekiranya Nabi uh, tak bima bima tabihi mulkan malakna ka alaina. Maknanya seorang daripada wakil Quraisy datang memberi tawaran kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sekiranya wahai Muhammad yang kau bawa ini bertujuan untuk mendapat kuasa sebagai raja maka kami sanggup melantik kamu menjadi raja kami. Itu tawaran-tawaran salah satu daripadanya menjadi raja tetapi tawaran-tawaran ini sebenarnya bersyarat iaitu meninggalkan dakwah Islam yang dilaksanakan oleh Nabi di kota suci Mekah. Dia ada syarat sebenarnya. Sebab itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak sekali-kali menerima tawaran itu kerana dia mengongkong Islam. Mereka cuba menyekat kemarahan Islam dengan memberi jawatan kepada Nabi dan nanti akan berlakulah Nabi memiliki kuasa yang kita namakan Raja Boneka. Macam tu. itu maksudnya kuasa yang nak diserahkan pada Nabi bukan kuasa yang mutlak sebagai raja. Jadi dengan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam berhijrah menyebabkan uh, kota suci Mekah itu dapat ditawan semula. Begitu juga kalau kita ambil pengajaran daripada perkara perjanjian Hudaibiyah yang mana ramai di kalangan para sahabat yang ada beberapa lah bukan ramai ada beberapa sahabat dulu yang pernah kita sebutkan Uh, tidak buat apa selesa dengan perjanjian Hudaybiyah Kalau tidak kerana perjanjian Hudaybiyah Maka sudah tentu Mekah tidak dapat ditawan kembali Begitu juga yang kita kata tadi Kalau tidak kerana hijrah Maka Mekah tidak akan dapat ditawan Anda dapat mengenali nilai pengorbanannya Meliputi pengorbanan Kampung halaman, tanah tumpah darah Harta dan keluarga Demi mempertahankan Islam tapi semuanya yang dikorbankan itu tidak sia-sia selagi Islam masih kekal. Maknanya kalau kita berjuang Islam jangan ingat bahawa kita akan mundur, kita akan kalah, kita akan dihina, dicotong. Tetapi sebenarnya uh, mengorbankan segala perkara yang kita ada itu semata-mata untuk Islam akan melahirkan suatu natijah di masa akan datang natijah yang natijah yang terbaik dan natijah itu bersifat kekal kemenangan itu bersifat kekal sebab itu sehingga sekarang kota suci Mekah sendiri dan kota suci Madinah itu tidak dapat ditawan oleh sesiapa dan kekalah kota suci Mekah dan Madinah dalam keadaan tidak pernah ditawan dalam lipatan sejarah. Sekarang anda telah perhatikan beberapa peristiwa dalam kemenangan yang besar itu maka dapatlah anda melihat dan memahami keseluruhan nilai jihad, syahid dan penderitaan yang telah pun selesai sebelum kemenangan itu. Maksudnya kita kena bersusah payah dulu oleh kita akan kecapi akan nikmat kemenangan. Kena ada dulu orang yang berjihad, kena ada dulu orang yang mati dalam perjuangan Islam. Sebab itulah uh, acak kali atau kerak kali juga disebutkan perjuangan Islam ini bukannya berjalan di atas kapek merah tapi berjalan di atas darah merah. Itu perjuangan yang kita lalui. Perjuangan di masa-masa susah. Perjuangan ini kita tahu tidak ada orang yang menyokong yang bersama dengan perjuangan kita tu tak berapa ramai. Kerana kita mengajak suatu perjuangan yang membawa kepada kematian. Tapi kematian itu ialah syahid. Ramai orang tidak mahu kepada kematian. Sebagaimana dalam ayat Quran yang disebut oleh ramai tuan-tuan guru pejuang-pejuang Islam Laukana aradon laukan aradon la qariban wasafarun qasidan llatba'uk walakin ba'udat 'alaihim ushquh Allah berfirman kalau sekiranya yang kamu ajak itu suatu keuntungan yang banyak dan perjalanan yang singkat atau pendek nescaya kamu akan diikuti kamu akan dapat ramai pengikut tetapi perjalanan yang kamu ajak ini adalah perjalanan yang jauh dan di dalamnya ada ranjau dan duri itulah yang menyebabkan ramai orang tidak mahu bersekali ataupun berada di jalan dakwah atau jalan perjuangan yang kita bawa tetapi bila kita mula meraih kemenangan bila orang ramai tengok kita mula menang biasanya ramailah orang yang akan mendekati kita dan menumpang sama kemenangan kita begitulah tidak sedikit pun dari semuanya itu hilang begitu saja kan seolah-olah tidak tertanggung oleh para muslimin yang kerdil lemah dulu itu sama ada dalam peperangan atau pengembaraan mereka tetapi semuanya berjalan terus mengikut ketentuannya yang telah ditetapkan dan semuanya itu telah pun disempurnakan dengan adil saksama dengan penaklukan dan kemenangan di kota Mekah Itulah perjalanan kita, perjalanan para sahabat Nabi, Muhajirin, para Muhajirin yang penuh dengan penderitaan, penuh dengan penghinaan yang di yang dilempar oleh Kufa Quraisy sehingga para sahabat Nabi kita ridwanullah alaihim ajmain ada yang meninggalkan uh, kekayaan mereka di kota Mekah semata-mata untuk berhijrah ke Madinah. Ada yang juga susah payah meninggalkan sanak keluarganya di kota Mekah untuk berhijrah membawa Islam ke Madinah. Ada di antara mereka yang, tetik, yang meninggalkan isteri, ada yang meninggalkan suami semata-mata untuk memperjuangkan Islam. Apabila Mekah dapat ditawan, semua yang dikatakan tadi itu dapat dibaiki semula. Contohnya, suaminya dulu kufur atau kafir di kota suci Mekah bila Islam menawan Mekah maka suaminya masuk Islam setengah daripada uh, dahulunya isteri pergi ke Madinah berhijrah sekarang mereka disatukan dalam agama yang benar setelah berlakunya uh, pembukaan kota Mekah itu antara kemenangan yang diperolehi oleh umat Islam itulah dia sunnatullah terhadap hamba-hambanya tidak ada pertolongan dari Allah tanpa Islam yang betul sempurna. Dan tidak ada Islam tanpa ubudiyah atau tanpa memperhambakan diri kepada Allah. Maka tidak ada ubudiyah tanpa pengorbanan dan tunduk merendah diri di hadapan Allah di samping berjihad di jalannya. Dalam perenggan ini diberitahu bahawa sunnatullah. Maknanya budaya Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada hamba-hambanya diberikannya pertolongan. Di saat-saat kita ni kadang bertanya atau tertanya-tanya di manakah Allah? Kita berjuang, kita berjuang. Kita rasa bahawa pertolongan Allah itu lambatnya sampai. Bilakah datang pertolongan Allah? Begitulah dalam ayat Quran hatta yakula rasul walladina amanu ma'ahu mata nasrullah lalu Allah jawab ala inna nasrullahi qarib ujian yang Allah beri kepada umat Islam yang yang berjuang itu sampai ke hujung perjuangannya sehingga kan mereka diasak dengan berbagai-bagai ujian dan juga cobaan umpama yang berlaku kepada Nabi Musa AS di hadapan Laut Merah di belakang tentera-tentera Fir'aun. Ah. Ketika itu mereka tidak ada jalan lain. Depan pun tak boleh pergi. Belakang pun tak boleh balik. Begitulah keadaan yang berlaku saat genting itu. Ketika itulah Nabi Musa alaihissalam dan orang-orang beriman bertanyakan Allah mata Nasrullah. Bilakah Allah nak tolong kita? Sampai begitu keadaan sekali kehebatan ujian, kehebatan cubaan. Sehingga di saat-saat genting, saat-saat akhir, Allah masih lagi menangguhkan pertolongannya. Sebab itu ayat itu datang, mata Nasrullah. Bila datang pertolongan Allah? Bila lagi Allah nak tolong? Lalu Allah menjawab, Ala inna nasrallahi qari. Sesungguhnya, pertolongan Allah itu hampir. Hampir itu bila? Itu yang kita tunggu-tunggu sekarang. Hampir itu bila? Sekarang ni, bila kita lumatkan betul-betul, kita dalamnya betul-betul, ketika ma mana Allah SWT menurunkan pertolongannya, itulah saat-saat yang paling sesuai yang dipilih oleh Allah subhanahu wa ta'ala kerana di saat itulah semua jiwa, hati dan perasaan berkumpul untuk menghadap Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau ada lima ratus tentera-tentera Islam di kalangan Bani Israel yang bersama dengan Nabi Musa, maka lima ratus jiwa itulah yang menghadap Allah secara bulat, seratus peratus tidak ada ruang yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika seratus peratus jiwa umat Islam di kalangan Bani Israel itu mengharapkan Allah tidak ada mengharapkan yang lain itulah dia terjemahan ala inna nasrullahi qarib sesungguhnya pertolongan Allah itu hampir apakah pertolongan yang Allah berikan sehingga di saat-saat saat akhir itu barulah Allah berikan pertolongan. Pertolongannya ialah satu pertolongan yang sangat pelik dan juga hebat disebut orang dulu dan juga sekarang. Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kemenangan yang sangat hebat dengan membelah laut Khalzum atau laut merah kepada 12 lorong. Umat Islam di kalangan Bani Israel dapat melalui dengan selesa di tengah-tengah laut merah ketika itu. Itulah pertolongan yang Allah berikan hasil daripada kesabaran umat Islam yang bersama dengan Bani Israel. Begitu umat Islam yang bersama, di kalangan Bani Israel bersama dengan Nabi Musa. Begitulah juga manzor ataupun pemandangan yang berlaku kepada umat Islam muhajirin dan juga ansur dengan penawanan kota Mekah sampai apa enam tahun menunggu. Enam tahun menunggu selepas mereka berhijrah. Maka Allah Subhanahu Wa Taala berikan satu nikmat yang paling besar kepada umat Islam kita. Sekarang anda telah tahu mengenai berita kemenangan itu, maka dapatlah anda mengenali nilai genjatan senjata Hudaibiyah yang begitu besar artinya. Barulah kita tahu tujuan dilakukan perjanjian Hudaibiyah. Sisfaya yang dibuat di antara Nabi SAW dengan Kufa Quraish yang kita sebut tadi menjadi perkara yang sangat tidak selesa di kalangan setengah para sahabat Nabi antaranya ialah Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Dengan pembukaan kota suci Mekah itu, barulah kita tahu kenapa perlunya uh, dimeteraikan perjanjian Hudaibiyah. Rupa-rupanya Allah Subhanahu Wa Taala nak beri kepada umat Islam kemenangan yang besar iaitu dapat menawan kota suci Mekah. Barulah jelas kelihatan sekarang bahawa di belakang apa yang zahirnya memeranjakkan Umar dan kebanyakan para sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam terdapat rahsia hikmah ilahiah anda pun juga sudah dapat melihat bukti perjanjian Kenjatan senjata hudaybiyah itu yang diberi nama al-fathu iaitu kemenangan maka dijadikannya di hadapan itu kemenangan yang dekat maksud al-quran yang kita baca tadilah ala inna nasrullahi qarib apabila anda sudah mengetahuinya tahulah anda lebih banyak lagi hakikat-hakikat nubuah yang memimpin hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh kita tahu antaranya mungkin kita boleh ambil sedikit pengajaran daripada apa yang berlaku di zaman kita. Setelah perjuangan yang kita setengah daripada kita lalui puluhan tahun sejak tahun 51 seterusnya 60-an seterusnya tujuh puluhan, lapan puluhan dan sembilan puluhan. Itulah zaman-zaman yang mana perjuang-perjuang Islam berada dalam kesedihan. Perjuangan Islam yang dilalui ketika puluhan tahun itu bermula enam puluhan, tujuh puluhan hingga sembilan puluhan. Perjuangan yang banyak mengeluarkan air mata. Perjuangan yang mengeluarkan harta yang banyak. Ramai pejuang-pejuang kita berhutang untuk kelangsungan perjuangan. Ramai di kalangan sahabat-sahabat kita yang lari daripada perjuangan kerana tidak sabar dengan kekalahan yang menimpa yang menimpa kita bertalu-talu. Asyik kalah saja. Selepas lima tahun kalah, selepas lima tahun kalah. Rasa seolah-olah perjuangan kita itu tak menang. Kita rasa bahawa seolah-olah perjuangan kita ni sia-sia kerana tidak menang. Tetapi bagi mereka-mereka yang setia dalam perjuangan Islam, daripada muda sehingga tua menunggu perjuangan Islam, daripada muda hingga tua memberi khidmat kepada perjuangan Islam, zaman berzaman puluhan tahun, sehingga di saat-saat hujung umurnya merasa kemenangan Islam. Walaupun kemenangan Islam itu tidak diberi sempurna, tetapi dia merasa kemanisan perjuangan yang selama ini dilaluinya berpuluh-puluh tahun. Anda tentu masih ingat di hari keluarnya Nabi SAW dari tanah airnya Makkah. Keluar dengan cara bersembunyi melalui lurah gaung dan bukit untuk berhijrah ke Yathrib. Pengarang kita menyatakan atau dia pengarang kita ni Syekh Ramadan Buti dia cuba cuba buka lipatan sejarah memori nak recall balik bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam susahnya nak hijrah iaitu selep, sebelum Allah mengurniakan kemenangan pembukaan Mekah ini bagaimana keadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah Nabi sembunyi Nabi berhijrah dalam keadaan dekat dalam keadaan susah payah. Dalam keadaan bersembunyi pergi ke Gua Sur bersama Saidina Abu Bakar tidak mahu bertembung dengan orang-orang Quraisy yang mencarinya. Nabi pusing kota Mekah, Bukit Bukau, Gaung dan sebagainya semata-mata untuk mengelak daripada ditemui oleh musuh mereka kufar Quraisy ketika itu. Kerana untuk menjamin Islam itu sampai ke Yathrib ataupun Madinah. Sebelum dan setelah berhijrahnya baginda, tidak putus-putus para sahabatnya pula yang berhijrah ke Yathrib. Mereka berhijrah meninggalkan harta benda kaum keluarga dan tanah tumpah darah mereka semata-mata demi untuk menyelamatkan Islam agama dan mereka dan yang mereka miliki. Begitulah uh, apa yang disebut dalam perenggan ini oleh Syekh Ramadan Al-Buti tentang suasana perjuangan iaitu penghijrahan sahabat-sahabat Nabi yang meninggalkan segala-gala perkara yang mereka miliki termasuk harta benda di Mekah Al-Mukarramah bawa badan mereka sendiri sahaja untuk berpindah ke kota suci Madinah. Nah sekarang mereka itulah yang kembali semula ke tanah tumpah darah mereka. Kepada keluarga dan harta benda mereka. Kiranya sebelum itu mereka dari golongan yang sedikit. Nah sekarang mereka adalah dari golongan terbanyak. Dahulu mereka lemah tetapi sekarang gagah. Bukankah sekarang mereka telah berhadapan kembali dengan orang-orang ...dan mengusir mereka dengan bengis dan sombong. Tetapi tunduk merendah terhina sesudah itu. Dulu kita dihina oleh kufah Quraish. Sekarang ni mereka pula terasa hina... ...apabila Islam dapat menawan kota suci Mekah. Perjuangan Islam tidak selama-lamanya kalah. Kadang-kadang Allah beri kemenangan. Oleh kerana kita berjuang Islam... Dalam jangka masa, fatrah masa yang lama, separuhnya dalam kemenangan, separuhnya dalam kekalahan. Kita merasai kedua-dua suasana ini. Maka kedua-dua suasana ini merupakan suatu sifat yang akan menjadikan kita terus istiqamah dengan perjuangan Islam. Kerana kita tahu sekarang misalnya kita kalah maka pasti nanti kita akan menang. Bagi yang menang pun akan merasa pula bahawa nanti kita akan kalah balik. Bagi yang kalah itu pula akan rasa pula selepas itu kita akan menang balik. Begitulah suasana susu galur peringkat demi peringkat perjuangan Islam yang mana sangat diperlukan bagi orang-orang yang berjuang Islam ini kesabaran dan kesyukuran. Berikutan peristiwa itu, penduduk-penduduk Makkah pun berbondong-bondong memeluk Islam. Bukankah Bilal Al-Habshi yang berkulit hitam dahulunya diseksa memanjang di panas terik oleh musyrikin. Nah sekarang Bilal itulah dengan bangganya naik ke atas bumbung Kaabah melaung dengan kuat suaranya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya'ni Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Orang itulah juga dahulunya bersuara lemah, tidak bertenaga kerana tenak diseksa menyuarakan ahadun ahad. Nah hari ini berkumandang suaranya yang nyaring segar melau, tidak ada Tuhan melainkan Allah, Muhammad utusan Allah. Setiap yang mendengar tunduk diam, bertafakur. Itu pemandangan yang cuba digambarkan oleh Syekh Ramadan Al-Buti yang rasanya dapat memberikan kita keseluruhan suasana sebelum ditawan kota suci Mekah dan suasana selepas ditawan kota suci Mekah. Sudah pasti itu adalah suatu hakikat yang unik. Tidak ada yang kedua. Itulah Islam. Alangkah bodoh dan dungunya manusia yang berjuang berkorban untuk bukan Islam. Bukankah perjuangan tidak kerana Islam itu hanya suatu waham, yakni keraguan yang tidak ada hakikat atau realiti. Malah tidak ada sebarang matlamat yang tepat. Dalam keadaan begitu, Syekh Ramadan Al-Buti sempat menyindir mereka-mereka yang tidak yakin dengan perjuangan Islam. Itu memang uslub Syekh Ramadan Al-Buti. Beliau memberikan suatu sindiran yang tajam kepada mereka-mereka yang pernah dulu berjuang Islam tapi tidak yakin dengan perjuangan, lari dari perjuangan Islam. Mereka-mereka yang seperti ini diberi sindiran oleh Syekh Ramadan Al-Buti. Kerana apa? Mereka-mereka ini akan melihat dengan menggigit jari setelah Islam itu menang. Mereka-mereka yang mendengar tentang Islam dapat menawan kota suci Mekah akan rasa bahawa menyesalnya mereka, mengeluarkan diri mereka daripada perjuangan yang pernah mereka uh, berada bersamanya dulu. Sekarang mereka nak undur balik, dah susah. Mereka nak balik semula ke perju perjuangan Islam, mereka dah malu dah. Walaupun kalau sekiranya mereka balik semula ke perjuangan Islam, mereka yang berada dalam perjuangan Islam masih sanggup menerima mereka. Sesungguhnya peristiwa kemenangan yang agung itu mengandungi banyak dalil serta hukum yang harus anda perhatikan. Berpeganglah anda dengannya. Kami sebutkan sekadar yang boleh mengenainya seperti berikut. Yang pertama, apa yang berkaitan dengan perjanjian damai sementara Hudaibiyah dan yang membatalkan perjanjian itu. Pertama kisah ini menjelaskan bahawa menyebabkan Makkah ditawan adalah berpunca dari perjanjian genjat, genjatan senjata sementara antara pihak musyrikin Quraisy dengan pihak muslimin. Dalam perjanjian itu diisyaratkan jika pihak Quraisy memerangi orang-orang yang dalam perlindungan muslimin berarti mereka telah memerangi muslimin. Dan dengan sendirinya perjanjian itu dibatalkan. Ini telah menjadikan dalil hukum yang disepakati oleh seluruh ulama muslimin. Sekarang ni kalau kita uh, baca balik dalam uh, pengajaran yang nombor satu ni uh, daripada perjanjian genjatan senjata iaitu Hudaibiyah yang mana Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui apa yang akan berlaku di masa-masa akan datang. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala suruh nabi kita macam-macam mana pun kena juga meteraikan perjanjian Hudaibiyah. Walaupun dalam keadaan kita rasa bahawa kita dihina. Walaupun dalam keadaan kita rasa bahawa macam perjanjian ini berat sebelah. Tetapi Allah wajibkan juga, Allah suruh perintahkan juga supaya Nabi SAW tetap memeteraikan perjanjian dengan Kufa Quraish, macam mana sekalipun keadaannya. Kerana di sebalik itu, ada natijah-natijah yang kita sendiri tidak tahu. Dan juga natijah itu, dalam waktu yang sama, Allah mengetahui apa yang akan berlaku di masa-masa akan datang. Jadi kalau kita, kalau sekiranya kita berada di tempat Sayyidina Umar, radhiyallahu anhu, yang kurang selesa dengan perjanjian ini maka kita perlu ambil pengajaran dengan mempercayai sesungguh-sungguhnya tentang qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala bila Allah arahkan kita buat sesuatu yang penting bagi kita ialah mematuhi perintahnya dan tidak elok sama sekali kita mempertikaikan arahan-arahan Allah Subhanahu wa taala. Arahan Allah itu datang daripada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam untuk memeteraikan perjanjian Hudaibiyah. Dalam perjanjian itu diisyaratkan jika pihak Quraisy memerangi orang-orang yang yang di dalam melindungan muslimin berarti mereka telah memerangi muslimin. Itulah di antara uh, ceraian undang-undang tersebut atau perjanjian tersebut yang akhirnya Uh, apa petikan perjanjian ini telah memerangkap quraish atau memerangkap musuh Islam yang mana mereka rasa terkongkong dengan perjanjian ini kalau mereka sendiri yang melanggar perjanjian ini maka terbatallah dan berlakulah pembukaan kota suci Mekah dari kisah ini juga kita dapati bahawa cara serangan cara serangan yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke atas Mekah itu menjadi dalil harusnya kepada imam atau ketua muslimin menyerang musuh dengan mengejut dengan syarat musuh telah melakukan pengkhianatan dan memungkiri janji tidak wajib diberitahu lebih dahulu kepada mereka anda juga telah dapati bahawa di waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah lengkap persediaannya untuk menyerang baginda berdoa. Kita tangguh dulu sikit yang tu. Uh, kita baca semula yang nombor dua. Tentang hukum hakam ni, ya. Dan kisah ini juga kita dapati bahawa cara serangan yang dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ke atas Mekah itu menjadi dalil harusnya kepada imam atau ketua muslimin menyerang musuh dengan mengejut dengan syarat musuh telah melakukan pengkhianatan. Maksudnya, selama ni bila Islam menyerang atau berperang dengan musuhnya, biasanya kita tahu bahawa Islam akan beri tiga hari tempoh untuk mereka berfikir. Hari pertama biasanya Islam akan hantar pahlawannya untuk memberitahu kepada musuh kami beri kepada kamu tiga hari Dan kami tawarkan kepada kamu tiga perkara Yang pertama, masuk Islam Yang kedua, bayar ufti ataupun jizyah Yang ketiga, perang Jadi kami beri masa tiga hari kepada kamu Untuk berfikir Jadi musuh Islam diberi masa selama tiga hari Dengan tiga tawaran itu sekiranya tidak berlaku pengkhianatan. Dalam apa yang kita sebut di sini, nombor satu, nombor dua ni, bila berlaku pengkhianatan, kita tidak ada masa nak layan untuk beri tempoh tiga hari. Kita serang dalam keadaan mengejut kerana mereka melakukan pengkhianatan di atas perjanjian yang mereka sendiri meteraikan. Itu antaranya sebagaimana yang kita Uh, sering kali sebut tentang perang al-Qadisiyah Kota Silap Analah bagaimana tentera-tentera uh, Islam diutuskan uh, kepada Rostam untuk beri tempoh itu bukti bahawa Islam ini memberi tempoh kepada mereka dan satu lagi yang juga kita ambil pengajaran daripada yang berlaku di Gaza sekarang Apabila si Yahudi ini mengajak untuk melakukan perdamaian, ceasefire ataupun genjata senjata, pada kebiasaannya Mujahidin akan terima. Biasanya begitu. Ada juga yang ana terbaca yang hari ini punya uh, kalau, kalau tak silapnya Israel telah mencadangkan untuk dilakukan genjatan senjata untuk 2 bulan. Tapi setakat ini mujahidin terima ataupun tidak tak jumpa tak jumpa berita tu. Sama ada pihak mujahidin terima ataupun tidak tak jumpa lagi. Sama ada setuju ataupun tidak tak jumpa lagi. Tapi kebiasaannya uh, umat Islam akan menerima cadangan untuk berdamai. Eh uh, apa ayatnya yang ayat Quran tu wa in janahu lis-salmi is-salmi tak ingat ayatnya tapi ada ayat Quran mengatakan bahawa sekiranya kamu diajak untuk berdamai maka berdamailah rupanya berdamai itu merupakan arahan daripada Allah Subhanahu wa taala walaupun kita boleh boleh tahu bahawa kemungkinan-kemungkinan Israel ini ada sesuatu helah tujuan dia mengadakan ceasefire ni ada helah walaupun kita tahu tapi sekurang-kurangnya kita dapat uh, membenarkan makanan boleh masuk ke Gaza sekurang-kurangnya begitu ataupun sekurang-kurangnya tentera-tentera yang sedang berperang malam dan siang ni ada masa untuk rehatkan badan mereka seketika kalau sekiranya ada perang pula selepas itu mereka akan dapat berehat dengan lebih baiklah. lah dalam masa ceasefire itu. Itu di antara kebaikan-kebaikan yang akan dijumpai atau akan dapat diperoleh daripada masa perjanjian ataupun genjata senjata. Kita ambil balik yang ini ya. Anda juga telah dapati bahawa di waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah lengkap persediaannya untuk menyerang, baginda berdoa. Ya Allah, Tariklah penglihatan orang-orang Quraisy hingga mereka tidak dapat melihat Daku, melainkan dengan mengejut berada di hadapan mereka. Hukum ini juga disepakati oleh para ulama. Mana Nabi kita berdoa supaya orang Quraisy tidak sedar kedatangan kita. Begitulah yang pernah kita dengar dalam dalam uh, peristiwa pem, uh, pembukaan kota suci Mekah ini. Orang-orang Quraisy rasa terkejut dengan kedatangan umat Islam. Dan kalau kita ambil satu lagi contoh, semasa Sultan Muhammad Al-Fatih masuk ke Konstantinopel, orang di Istanbul atau Konstantinopel ini rasa terkejut yang amat sangat. Kerana tiba-tiba saja pada pagi itu, puluhan kapal Sultan Muhammad Al-Fatih telah berlabuh di pelabuhan mereka. Yang mana mereka rasa bahawa pelabuhan mereka adalah di antara pelabuhan yang paling kuat yang tidak pernah ditanda tak pernah ditembusi ditem oleh musuh. Tetapi kali ini mereka terkejut yang amat sangat kerana kapal-kapal yang jadi milik uh, Osmaniyah Turki itu berada di di pelabuhan mereka tanpa ada perkara-perkara yang melibatkan peperangan ataupun bunyi-bunyi bising. Itulah yang mengejutkan mereka. Sebagaimana doa Nabi SAW yang kita baca tadi, bagaimana orang Quraisy rasa sangat-sangat terkejut dengan kehadiran umat Islam untuk menyerang mereka. Adapun bila tidak mereka lakukan pengkhianatan. Tapi tadi dalam suasana bila bila musuh kita melakukan pengkhianatan. Adapun bila tidak mereka lakukan pengkhianatan cuma dicurigai mereka melakukan pengkhianatan saja melalui beberapa alamat dan tanda-tanda yang kuat maka harus kepada imam atau ketua membatalkan sebarang perjanjian dan tidak boleh menyerang atau menyerang dengan mengejut ke atas mereka malah mestilah diberitahu kepada mereka terlebih dahulu berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala Wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan khiyanatan fambiz ilayhim ala sawa inna Allaha la yuhibbul kha'inin Dan andainya engkau merasa takut terhadap pengkhianatan satu-satu kaum maka hendaklah engkau batalkan janji dengan memberitahu kepada mereka lebih dulu sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang-orang yang melakukan pengkhianatan yang ini hendaklah lebih dulu diberitahu kepada mereka bahawa perjanjian damai dibatalkan dan perang boleh berlaku. Jadi, gitu juga dengan hukum yang melibatkan uh, pembatalan perjanjian disebabkan oleh kita ada dengar-dengar cerita saja mereka ini melakukan perkhianatan tapi bukti tak ada. Tapi ada dengar cerita bahawa mereka ini tidak peduli dengan perjanjian yang kita buat antara kita dengan mereka. Tapi bukti tak ada. Maka dilarang keras oleh Islam. Allah melarang keras kepada umat Islam daripada melakukan serangan hendap ataupun serangan mengejut. Malah Allah suruh umat Islam membatalkannya dengan perbincangan. Ajak bincang balik. Dan memulangkan semula perjanjian itu kepada mereka Dengan tujuan membatalkan Selepas itu kita beri isyarat kepada musuh kita bahawa Kamu, kita semua akan uh, berperang Maka balik semula kepada keadaan uh, Kita akan beri tiga hari tempuh kepada mereka Dalam usaha untuk uh, berperang Ataupun kita beri tawaran kepada mereka, tiga tawaran masuk Islam. Yang kedua, bayar jizyah. Yang ketiga, perang. Ha, itu di antara gaya Islam berperang dengan musuhnya. Dan musuh Islam ini kalau dia tahu tentang uh, hukum hakam Islam ataupun tahu tentang keadaan umat Islam, mereka akan rasa bahawa di saat mereka berperang dengan umat Islam, wujudnya keadilan di situ. Dan kita rasakan bahawa bila musuh kita mengetahui keadaan umat Islam, ia merupakan suatu cara untuk kita berdakwah kepada mereka. Sebagaimana yang sekarang ini senang bila kita cerita tentang perang, kita senang ambil contoh daripada apa yang sedang berlaku di mana di Gaza sekarang. Apa yang sedang berlaku di Gaza sekarang, senang kita ambil sebagai contoh yang terbaik yang telah dilaksanakan oleh Mujahidin atau Brigade Kosam sekarang ini. Antaranya menjaga tawanan perang dengan baik. Antaranya kita tidak menyerang orang-orang yang dianggap sebagai orang biasa, rakyat biasa. Tapi kita hanya menyerang orang-orang yang dianggap tentera. Yang mungkin kita kira yang berpakaian tentera, maka kita serang. Jarang kita dengar dalam berita dan sebagainya sumber-sumber uh, uh, berita umat Islam kita membunuh orang awam. Tetapi apa yang berlaku kepada Yahudi yang mereka memang mensasarkan orang awam untuk mereka bunuh. Dan mereka mendapat tentangan ataupun bantahan daripada seluruh dunia. Bukan uh, orang orang sekeliling Gaza saja tetapi seluruh dunia membantah perbuatan Israel ataupun Yahudi ini. Malah kita lihat beberapa ketika ini orang-orang Yahudi yang menjadi rakyat kerajaan Israel sendiri pun mengadakan beberapa demonstrasi untuk mendesak kerajaan mereka melakukan genjata senjata. Itulah dia di antara keadilan Islam. Uh, bagaimana Islam memberikan suatu cara walaupun dalam peperangan itulah keadilan Islam yang dapat kita tegakkan di tengah-tengah masyarakat yang bukan Islam satu perkara yang sangat pelik berlaku di seluruh dunia orang dunia yang tidak Islam membela sahabat-sahabat kita saudara-saudara kita di Palestin seterusnya kalau kita dapat ambil yang ketiga ya tapi rasa ana rasa tak tak boleh dah ambil yang ketiga ni sebab dia agak panjang juga dengan syarahnya Jadi kira ana ana berhenti di sinilah lah sehingga nombor tiga uh, nanti kita mula daripada nombor tiga lah energi ya kita dari amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menjadi dalil bahawa dengan tindakan sebahagian orang yang janji sudah cukup uh, kita sambung akan datang pada yang nombor tiga insya-Allah tak ada apa-apa okay, sure. untuk kongsi dengan sahabat-sahabat kita. Tak nak kongsi apa-apalah. Ya Muhammad pergi ke Mekah ke? Kan? Tak. You tak? MB ke Mekah? Ha, MB pergi ke Mekah tak? Oh ya ya. Okey okey. Okey. Okay. okay. okay.